kita dah selesai atas bumper ni. Tunggulah dia spray. Lepas tu, ni aku nak pergi cari ubat gatal pula. Okay, aku sekarang dekat bengkel Wak. Dan sebab aku nak ajak teman pergi hantar dia punya bumper dekat kedai cat, Demi. So, jom kita tengok video ni. Kebetulan banyak pula Volkswagen kat sini hari ni. Jom kita tengok. Okay, misi untuk pergi cat eh. Bumper yang tengah tu dah pekin dah buka. So, sekarang Nizam pun ada. Sekarang kita nak pergi hantar cat. Okay, hantar kat mana? Demi spray. Demi spray, muncung eh. Okay, jom hantar pergi cat. Bye. Punya kereta Wak tu. Okay, kita sekarang dah sampai kedai cat Amy. Tu dia. Bos dah sampai. Busy bye, busy bye. Macam mana, Mi? Business okay, Mi? Okay. Mantap. Business okay. Kedai dia, kedai dia kat Pucung Prima. Belakang tahun lama. Ha, tu ada nombor telefon dia. Okay. Jumpa lagi, Mei. Ha. Ha, boleh. Ni gambar-gambar yang dari chat. Baru ni viral ke? Kedai ni sebab dia ada buat servis towing. Towing dia bawa kereta Wak Doyok, bye. Wak Doyok. Mantap ah. Terbaik. Ni. Tengok ni. Kereta Wak Doyok ah. Tengok. Gambar aku belum frame macam ni. Gambar aku belum frame. Betul-betul aku tak pakai 4x4. Kau minta royalty kot. Itu Wak Doyok. Tu dia dengan owner handsome. So korang kalau nak servis claim insurance pun boleh. Towing kereta, cat. Kalau kita rosak tengah jalan pun boleh. Sesi bergambar. Jom. Wak Yar pun ada. Mantap. Kereta dia pergi jauh-jauh. Takut dia. Okay, bye. Jumpa lagi. Tu dia. Volkswagen. MK5. Tadi tanya Wak. Owner dia dah buat. Tak silap dah stage 2 rasanya. Banyak ke dah buat ni. Alam dah bucket. Garang geng. Rainbow. Bonnet pun CF. Mantap. Ini tak tahu horsepower. Kalau yang tu, semua orang mesti tahu lah, mesti kenal sabunnya ni kan. R32. Ketik terakhir. Rainbow ke. Rim TE. CF. Ini MK5 ke.
stage 2 juga tak silap. Buat lepas cat. Jom kita tengok connect dia. Boleh buka tak? Boleh buka. Korang tengoklah sendiri. Meter by tutup noh alam. Yang ini pun korang mesti kenal kita siapa. Nizam Black benda. Mana? Jap. Sikit lagi. Bulat lepat pergi pintu aku. Lawa bhai kereta Nizam ni. Memang 24 hours lah. Nak tengok habuk pun tak ada. Berkilat selalu. Lawa. Dia pun orang yang cemat. So parking mana-mana pun orang akan tanya, nak jual tak bhai? Nak jual tak? Memang tak jual. Rembo. Penuh. Lawa kereta dia. Nizam Blacks. Belonggo Volkswagen kat sini. MKCR Golf GTI Golf R32 Golf MK5. Dah boleh jadi macam bengkel Volkswagen kat sini dah. Mantap. DC5 pun ada. Idaman ni dulu ni. Memang garang gitu ni. Satu, dua, tiga, empat. Volkswagen. Mana Zam? Ha? Pergi kedai eh? Ya. Nizam Blacks. Ya. Mantap Pak Bu. Pak An keluar kata dia, keronok dia. So kita dah selesai hantar bumper ni. Tunggulah dia spray. Lepas tu ni aku nak pergi cari ubat gatal pula. Berkurap bang kan? Bukan. Ada member berkurap. Biasa kita tengok Nizam Black bawa kereta. Hari ni kita tengok dia bawa motor. Boleh start tak boleh start? Ni blok air lak kan? Besar bhai. Sistem barai. Ini hasil kerja tangan luar. Ini belum siap lagi. Just untuk fitting dulu. Ini luar dah relocate wiring, laluan piping aircon. Korang tengok sendiri. Bye-bye.
Honda SM4. Tak resis eh, semua kereta buat wakyar buat. Dan ingat wakyar buat Volkswagen dia. Legend kereta ni. Kereta ni tak silap, dia ada 4 wheel steering. So bila corner, tayar belakang pun ikut corner, tapi tak padat lah sikit lah. Dia sesuai untuk kereta yang besar dan panjang. Sistem ni banyak ada dekat kereta Mercedes. Okay, thank you sebab tonton video aku. Dan juga yang mana dah subscribe, thank you gang. Dan juga likes, komen yang mana dah komen, thank you. Bang, so, muka flawless lah, pakai apa bang? Muka flawless. Muka flawless. Muka flawless. Sabo bang. Tips dia senang je. Ciri-ciri, jangan stress. Okay? Jangan lupa subscribe, like, komen dan share channel aku. Pekin Ibrahim. Belakang sana ada Wan Casper, Wakyar, Nizam Black dan juga kawan-kawan yang lain. Okay, thank you. Selamat menonton.